Assalamualaikum dan salam sejahtera guys Selamat datang ke channel saya Roka Roki ya. ha, Kepada mereka yang masih belum subscribe Jangan lupa tekan button subscribe Sebab subscribe ni mudah dan percuma sahaja So sempena musim lockdown ni ha, Kita nak ride pun tak boleh Kita nak pergi kedai tukar-tukar barang motor pun tak boleh So video kita kali ni apa kata kita buat video borak-borak kosong sahaja ha, So topik kita kali ni adalah tentang parts-parts yang dibuat dengan cara yang berbeza ha, contohnya casting eh forging dan juga aa, CNC so kenapa caliper brake forge harga dia agak mahal kenapa aa, rim yang forge harga pun agak tinggi aa, kenapa rim casting murah kenapa orang kata barang-barang CNC mahal so dalam video saya kali ini kita nak sembang aa, pasal aa, perbezaan barang-barang Casting, Forging dan juga CNC So, jom So, kita mulakan perbualan kita dengan barang-barang casting So, penghasilan barang-barang casting ni selalunya kos dia lebih rendah aa, Dan juga barang-barang casting ni secara umumnya Produk-produk dia ni aa, tahap kekuatan dia Ha, lebih rendah kalau kita banding dengan barang-barang forging ataupun CNC dia punya tahap ketegangan dan kemuluran besi dia juga ha, lebih rendah ha, dia punya tensile strength dia dengan ductility strength dia lebih rendah berbanding dengan ha, forge ataupun CNC so sebab apa kos penghasilan dia murah ha, sebab dia punya proses nak menghasilkan produk ha, casting ni pun lebih mudah sebagai contoh kita ambil ha, macam besi steel alloy ke aluminium alloy ke atau apa-apa Aa, besi campuran yang lain lah mengikut kepada spesifikasi aa, barang yang kita nak hasilkan lepas tu kita leburkan dia lepas kita dah leburkan dia leburan tu kita tuang ke dalam aa, acuan aa, casting ni selalunya ada banyak jenis lah acuan ada acuan pasir lah, acuan besi lah macam-macam lah lepas tu bila besi tu dah sejuk, dah keras kita keluarkan daripada acuan tu lepas tu kita pergi hantar kat mesin CNC juga aa, untuk trim lebihan-lebihan besi yang tak diperlukan so sebab tu kos penghasilan dia murah sebab dia punya proses dia pun agak mudah so kenapa pula produk dia tu tak berapa nak kuat ha, tensile dengan ductility dia tak berapa nak tinggi ha, sebab cara kita orang kata tuang besi panas ni kat dalam acuan lepas tu kita biar dia sejuk dan mengeras macam tu sahaja proses ni akan menghasilkan ha, grain structure besi yang Aa, rawak yang random So apa benda pula grain structure besi ni ha, So grain structure besi macam saya bagi kat gambar Ni gambar contoh sahajalah Ini casting punya grain structure ha, Yang bintik-bintik tu adalah gambaran aa, grain structure tu Grain structure ni adalah pembahagian dan juga orientasi partikel-partikel besi Orang kata molekul-molekul dia dekat dalam aa, produk tu Ha so seperti dalam gambar ni dia ha, rawak kedudukan dia rawak dan juga random ha dia duduk bersepah-sepah dan selalunya kadang-kadang ada air pocket pula kat dalam tu sebab kita tuang kan eh? ha so bila kita tuang bila besi tu sejuk kadang-kadang ada air pocket ha so kedudukan rawak grain structure dan juga air pocket ni yang membuatkan struktur besi tu tak berapa nak kuat ha so nanti saya akan tunjukkan grain structure yang kuat rupa dia macam mana So, sekarang kita masuk dekat forging pula. So, untuk menghasilkan produk-produk forge ni, dia punya proses dia panjang sikit kalau kita bandingkan dengan casting. So, dia bermula dengan satu blok billet. So, billet ni apa benda pula? So, billet ni adalah satu blok besi yang dihasilkan daripada proses dia tarik besi tu. Dia roll, dia tekan, dia kadang-kadang ketuk. -kadang Lepas tu, dia potong ikut Ha, saiz yang dia nak lah. ha kata dia nak pakai saiz besar ni dia pakai saiz besar ni lah kalau dia nak saiz kecil ni dia pakai saiz kecil ni lah ha, sebab dia orang nak menghasilkan besi satu ketul besi yang grain structure dia lebih tersusun ha macam gambar yang saya bagi ni ini orang kata gambaran sahajalah tapi macam lah keadaan dia kalau kita potong billet tu kita tengok dia punya grain structure dia memang nampak macam ni dia satu line satu line satu line cantik je. So grain structure yang uh, orang kata lebih sekata lebih tersusun ni uh, dia akan menghasilkan besi yang uh, lebih kuat uh, lebih tinggi tensile strength dia, lebih tinggi ductility dia. Uh. So bila dia orang dah ada blok-blok billet ni, dia orang panaskan dah sampai merah tu kan? Ha. Lepas tu dia ambil blok-blok ni, dia orang akan letak kat dia orang punya die press tu ha, mesin yang ketuk ataupun dia press dengan uh, pressure yang sangat-sangat tinggi melebihi 2000 tan macam tu lepas ha, tu dekat dalam uh, die press ni dia ada bentuk lah, apa bentuk yang korang nak ha, macam dalam contoh yang video saya bagi ni uh, dia orang buat uh, connecting rod untuk engine motosikal tu so dia letak je bilet panas tu kat situ lepas tu dia press dia press. Ha. So proses press ni ataupun kadang-kadang dia orang menggunakan uh, mesin hammer yang besar tu, ketung ketang ketung ketang tu. Ha, uh, inilah dinamakan proses forging. So proses forging ni dia akan uh, padatkan lagi besi yang orang kata tadi dia dah buat kan bilet tu dah padat. Ha lepas tu dia padatkan lagi. Ha so proses ni akan menghasilkan produk yang lebih kuat, tensile strength lebih tinggi, ductility lebih tinggi. Ha so sebab tu barang-barang forge ni dia lebih tahan aa, daripada barang-barang casting. So sebab tu harga dia pun lebih tinggi. So sama juga aa, macam casting tadi bila barang forging tu dah siap, dia orang akan hantar ke pergi ke mesin CNC lah selalunya. Ha dia orang akan potonglah bahagian-bahagian yang dia tak nak supaya produk tu akan jadi lebih cantik dan kemas. Okey, last sekali CNC billet. Ha so CNC ni nama panjang dia adalah mesin Computer Numerical Control. Ha, so, daripada nama dia tu, kita dah tahu ha, yang ha, membuat produk ni kita serahkan kepada komputer. Ha, so, dia start dengan blok-blok bilet besi yang saya cakap tu. Ha, berdasarkan kepada saiz lah, bergantung pada saiz dan juga material terpulang lah kepada orang yang nak buat produk tu nak pakai material apa. So, pokok pangkal dia kena adalah blok-blok bilet ni. So, blok-blok bilet ni diorang masukkan kat dalam mesin CNC ni. Lepas tu diorang programkan komputer tu aa, Dan komputer tu akan mula potong lah ha, Macam dalam video yang saya bagi ni adalah aa, Video penghasilan aa, piston CNC ha, So dia start daripada satu blok kosong Lepas tu mesin tu akan potong lah Sikit-sikit dia potong Untuk menghasilkan satu unit piston So daripada video ni kita dah dapat satu gambaran yang Ha, proses CNC ni adalah ha, proses yang sangat lama untuk menghasilkan ha, satu unit ha, piston sahaja ataupun apa-apa barang lah so disebabkan untuk menghasilkan satu unit barang ni pun cukup lama ha, sebab tu harga dia mahal kalau kita compare dengan forging ataupun casting tadi kan ha, forging dengan casting tu ha, dia lebih cepat untuk menghasilkan aa, satu unit barang. Walaupun mesin-mesin casting dengan mesin-mesin forging ni dia jauh lebih mahal lah daripada aa, mesin CNC itu sendiri. Tapi disebabkan barang-barang casting dengan forging ni orang kata dibuat secara mass produce kan, secara besar-besaran banyak barang dia keluarkan so dia orang boleh turunkan kos penghasilan satu barang ha, berbanding dengan CNC yang untuk menghasilkan satu barang ni punyalah lama ha, so sebab tu barang-barang CNC billet ni jauh lebih mahal daripada forging ataupun casting. So apa pula beza CNC dengan forging sebab macam tak ada beza kan. Dua-dua pun pakai blok billet juga. Katakan memang dia orang menggunakan blok billet yang sama, orang kata material yang sama, proses yang sama untuk menghasilkan billet tu kan. So sebagai contoh macam kita tengok tadi cara dia buat connecting rod Forging tu, kan dia press kan, ataupun dia ketuk besi tu. So, proses dia press ni, dia akan buatkan grain structure tu berubah bentuk dia. Ha, macam dalam gambar yang saya bagi ni. Ha, nampak grain structure dia daripada lurus, sekarang dia dah ada jarak-jarak sedikit. Lepas tu ada bahagian yang dia punya grain structure dia jadi rapat, padat. Sebab dia dah tekan kan. Ya? Dan dia akan menghasilkan satu point yang diorang panggil sebagai stress point ha, stress point ni selalunya tahap kekuatan dia tak sama sangat dengan bahagian-bahagian lain yang orang kata lebih sekata lah orang kata mampatan dia ha, berbeza dengan CNC sebab CNC kita ambil blok bilik tu kita potong-potong-potongan kita tak tekan atau ketuk ha, so kita just potong je sebab kan kita potong ha, dia punya grain structure dia tu maintain sama sahaja dekat keseluruhan produk tu ha, so dia ada orang kata dia punya tahap kekuatan dia sama sahaja dekat mana-mana bahagian aa, produk yang dihasilkan. So guys sampai sini saja video saya kali ini. Diharap korang dapat sedikit sebanyak informasi basic aa, asas tentang aa, casting, forging dan juga CNC. So apa yang saya bagi tahu ni basic je lah. Ha, ada banyak lagi benda yang mendalam. Kalau korang nak belajar sendiri pun korang boleh belajar lah. Ha, tapi basic dia macam tu lah so diharap video ni dapat mengisi masa korang sedikit sebanyak lah dalam tempoh lockdown ni kan boring tak boleh buat apa-apa so terima kasih kerana menonton kita jumpa lagi di next video ha, kalau siapa-siapa ada topik-topik lain yang nak dibincangkan boleh komen dekat bawah insyaAllah kita buka satu video alright guys kita jumpa lagi di next video bye yeah.